Saya punya cinta hati. Abang saja ronda kan motor naik sini. Saya risaulah. Ini dah lain dah ni. Hai, assalamualaikum. Perahu sangkut tepi sungai ni ha. Mimi mai, Pineng mai, Mini mai, Mini. Mimi mai ha. Okay guys, ha, korang nampak tak Mimi duduk seorang je kat sini kan? Mesti tak tahu Mimi nak buat konten apa kan, seorang-seorang macam ni kan? Tapi, Mimi ada satu benda nak tunjuk dekat korang tau. Benda ni yang sangat Mimi terkejut, terharu. Rasa macam nak nangis pun ada tapi tak tahu, baik sangat saya punya cinta hati. Wow, tak sangka eh, awak bagi kat saya cincin macam ni. Awak selama ni dah suka dekat saya kan? Awak cakap je lah yang awak suka kat saya sebenarnya. Sampai awak hantar cincin, awak hantar semua benda ni. Saya tak nak sebenarnya benda ni. Tapi saya tak tahu lah nak cakap. Saya rasa macam blushing bila awak bagi macam ni. Kepada tunang saya, bila masa aku tunang. Kepada tunang saya, boyfriend-boyfriend saya yang dekat luar sana tu. Thank you so much sebab bagi hadiah macam ni lah. Dekat saya hadiah. Wow, wow, wow. Korang tengok ni. Hadiah apa? Ni, cincin ke apa benda dalam ni? Habis barang-barang, semua barang-barang mahal guys. Semua barang-barang mahal. Ada kat dalam ni, sebab nak tunjuk dekat korang. Konten ni lah saya nak tunjuk. Nice. Nak tunjuk dekat-dekat para-para haters yang tak boleh tengok saya dapat something macam ni. Dia bagi dekat saya cincin. Supaya saya beritahu dekat orang lain yang saya ni dah berpunya. Thank you so much sebab bagi kat saya hadiah yang sangat saya hargai sangat-sangat. Ada lagi hadiah yang lain yang saya hargai tapi ini hadiah paling special lah yang saya dapat, cincin emas kot. Okay. Terima kasih sangat-sangat dekat awak. Saya harap awak sihat selalu dan awak tolong percaya saya dekat sini yang saya ni betul-betul cari duit untuk kebahagiaan juga untuk kita dan anak-anak kita nanti. Tahu, awak jangan risau, saya kat sini setia je dengan awak. Walaupun saya ship ramai orang pun, tapi hati saya tetap dengan awak. Okay, thank you so much awak sebab bagi cincin dengan barang yang ni yang saya nak tunjuk dekat korang. Ni Habib ni. Ni Habib. Dia bagi kat saya cincin Habib. Saya nak buka. Saya nak tunjuk dekat korang hadiah-hadiah yang dia bagi dekat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang pertama dia bagi dekat saya cincin ni. Saya buka dulu boleh? Wow! Cantik. Cantik guys, cincin yang dia bagi. So cantik sangat. So saya nak cuba dulu lah cincin yang dia bagi ni. Ya Allah, comelnya. Comelnya. Weh, saiz macam ni ikut aku sikit dah. Tapi dia ketat sikit. Aku dah gemuk. Aku dah gemuk sekarang. Ketat tapi macam ni. Macam-macam-macam ni. Awak, saya dah buktikan dekat awak yang saya dah berbunyi. Cantik tak awak saya pakai? Maaf, awak saya dah gemuk. Saya dah gemuk awak. Tapi cantik awak. Tapi dah ketat dah sikit awak. Nanti saya kuruskan berat badan tau. Masa nak angkat nikah nanti. Apa-apa pun saya suka dengan pemberian awak yang bagi cincin dekat saya ni. Sumpah cantik dengan love-love dia mas-mas macam tu. Thank you so much. Ada lagi saya nak kena buka dan tunjuk dekat awak. Nanti awak tengok tau video ni. Sebab inilah video yang hari pertama saya cerita dekat orang lain. Yang awak tu tunang saya. Awak tunang saya dan awak bagi hadiah kat saya macam ni. Sebab saya nak haters-haters saya pun tahu juga yang sebenarnya ada orang nak dekat saya. Tapi diorang fikir saya ni tak ada orang nak. So saya nak buktikan dekat diorang yang saya ni ada orang nak juga tahu. Thank you so much awak sebab bagi kat saya cincin. Saya suka benda-benda macam ni. So kenapa awak tengok saya? Awak jangan tengok saya tak gila, okey? Saya tak gila. Saya tak gila. Abang saja ronda kan motor naik sini. Saya risaulah. Okay, so saya nak tunjuk dekat korang ada lagi hadiah yang dia bagi kat saya. Ni dia bagi kat saya bunga.
Dia bagi bunga. Thank you so much. Wah, bunga orang kata bunga originalnya, bunga yang asli, bukan bunga mainan. So thank you so much. So saya sangat menghargai awak. Thank you tau. So saya akan tunjuk dekat korang lagi hadiah yang dia bagi. Awak ni memang anak orang kaya ke anak datuk ke? Saya harap awak ni anak datuk tau. Okey. Seterusnya hadiah yang kedua. Ya Allah, korang tengok ni. Wow, barang habis ya. Gila lah. You memang kaya kan? Kan? Tak apa, nanti kita sembang lain ya. Bab-bab duit tu. Sekarang ni saya buka dulu barang hadiah yang awak bagi. Tak apa kan kalau saya ada koyak dulu sebab saya pantang tengok mas-mas ni awak. Saya bukan mata juitan awak. Wait a minute. Saya bukan mata juitan. Jutawan, juitan, jawatan. Macam itulah awak. Awak jangan fikir lain tau. Saya bukan mata juitan. Saya pun ada duit. Saya tak kikis awak. Saya cuma nak juga awak dengan saya sama-sama. Okey, saya buka ya. Sorry awak. Saya terkasar sikit bahasa saya tadi sebab saya tersasul. Susah ya? Kenapa susah sangat ni? Gunting tak ada. Awak janganlah bagi macam ni. Sorry awak. Saya emosi sikit je. Tak banyak sangat kan? Saya buka sekejap eh. Awak saya dah separuh perjalanan dah. Dah nak dekat buka sampai habis dah. Awak dah boleh buka. Ni. Ayat apa ni? Tuhan, aku ingin hijrah. Awak betul-betul lagi ingatkan saya dekat Tuhan ya. Terima kasih awak. Awak memang lelaki yang terbaik sebab awak bawa saya ke jalan yang betul. Sebenarnya bukan saya tak pergi ke jalan yang betul, saya pergi. Tapi bukan bersama awak. Tapi insyaAllah saya akan bersama awak satu hari nanti. Amin. Aku yakin kau tahu untuk sembuh, tenang dan bahagia kuncinya ialah berhijrah kembali pada dia. Ya Allah. Betul. Thank you so much. Dia ada lagi bagi kat saya satu buku. Tuhan, aku ingin sembuh. Wah. Mungkin selama ini aku lupa untuk meminta kesembuhan dari Sang Maha Penyembuh. Alhamdulillah. Terima kasih awak bagi benda ni. Saya menghargai awak. Apa ni? Ini dah lain dah ni. Dia bagi saya kicin. Dia cakap, sebatas nama yang menerbitkan pelbagai rasa, namun Allah penentu di akhiri cerita. Saya pun tak tahu dah nak cakap macam mana. Saya terima dengan hati terbuka, dengan lapar dada. Saya reda dengan perjalanan saya lepas ni. Memang banyak benda yang saya lalui. Saya minta maaf. Kalau saya ada terkasar bahasa ke apa sebelum ni, saya minta maaf sangat-sangat. Thank you so much yang bagi hadiah ni. Thank you. Saya akan buka lagi tau barang yang awak bagi. Wah, kita pergi dekat seterusnya lah. Ni apa ni? Wah, dia bagi apa ni? Gelang ke tasbih ni? Yang tu, thank you so much. Thank you tau awak sebab bagi kat saya hadiah macam ni lah. Oh, happynya. So happy lah hari-hari pertunangan kita ni. Awak banyak buat something macam-macam kat saya. Apa ni? Wow.
Kempak siap. Oh, jadi cepat charger lagi. Ikitlah. Wow, ni charger. Ni korang tahu tak benda ni? Wow. Oh, dulu mungkin nak kena charge dulu kot. Wow. Thank you so much. Thank you korang. Kita pergi barang seterusnya, okey? Terima kasih awak bagi hadiah ni. Terima kasih, saya suka. Sumpah saya suka. Thank you so much. Kita pergi ke seterusnya. Dia bagi lagi kotak yang sama macam tadi. Oh, dia bagi kitchen lagi. Kitchen yang gambar yang sama macam tadi juga. Dan ada lagi seorang. Saya tak boleh nak tunjuk kat sini. Takut ada isu lagi lepas ni. Saya minta maaf sangat-sangat. Takut ada isu lagi lepas ni. So thank you cantik. Semoga dimurahkan rezeki awak sayang. Saya harap rezeki awak melimpah-limpah. Thank you tau sebab awak bagi kat saya kitchen yang sangat cantik. Thank you dan gambar awak dengan saya. Thank you so much. Saya bukan boyfriend bercinta tau dengan awak lagi tau. Kita baru sesi perkenalan tau. Kita belum bercinta tapi awak dah bagi kat saya macam ni. Thank you so much. Thank you. I love you awak. Bukan dekat love you kat dia ni. Bukan eh. Jangan tambah-tambah. Yang kepada yang barang ni yang bagi ni mesti dia tahu siapa dia. Betul tak? Yang tak tahu tu saya harap korang layan je konten ni. Yang tahu tu janganlah. Jangan tambah-tambah cerita tau. Saya minta maaf. Wow, cantik. Oh ni yang dia bagi habis tu. Berapa ni? Oh, ni harga dia kot dalam ni. Okay, saya dah tahu dah kak. Harga kak. Dah tahu dah ada kat dalam ni kak. Okay, dia ada bagi dekat saya. Apa ni? Dia ada bagi kat saya yang ni. Ni saya tak pasti ni apa dia. Ni rantai kan? Rantai kan? Wah, cantiknya awak. Thank you so much. Sebab bagi saya Habib kot. Habib tu barang yang mahal tu. Habib. Thank you so much. Saya suka. Semoga dimurahkan rezeki awak. Awak suka bagi yang benda-benda yang saya minat. Thank you so much. Sebab dia warna dia cantik. Lepas tu dengan dia punya mas-mas tu memang cantik gila kalau mas-mas. Betul tak? So thank you so much awak sebab bagi kat saya hadiah-hadiah macam ni. Saya happy walaupun kita belum tunang lagi. Tapi awak dah bagi dah macam-macam. Thank you so much. Wow, dia bagi apa ni? Baju. Syamimi. You tengok Sat. I kali-kali nama ni. Syamimi. Kalau kat kamera ni mungkin terbalik, betul tak? Dia bagi saya hoodie. Lisan Arab. Sedutlah kereta susah nak tunjuk. Thank you so much. Ini yang dia bagi kat saya buku tu, betul tak? Ni buku. Sebab yang saya tunjuk dekat awak tadi cincin tu orang lain. Yang cincin ni orang lain. Yang Habib, yang Zikir apa semua tu orang lain. Okay? Ini boyfriend yang ke-10. Yang tadi tu yang cincin ni boyfriend yang ke-5. Thank you kepada boyfriend yang ke-5 dan boyfriend ke-10. Thank you so much sebab awak berdua ni memang paling effort meletup. Wow. So thank you so much awak sebab bagi saya ni. Thank you so much. So, saya nak cerita lagi sebelum perakhiran video ni. Saya nak cakap terima kasih sebab bagi kat saya buku-buku macam ni. Saya sebenarnya kurang tak bawa belajar. Bukan saya tak reti nak baca. Bukan. Saya tak minat nak baca buku. Tapi kalau benda-benda sini mestilah saya kena belajar, betul tak? Benda-benda ni, wow, okey, faham. Tu saya sikit-sikit. Dia besar, tebal tapi dia macam kecil-kecil sini je. Thank you so much untuk bagi penglihatan dekat saya dan orang-orang luar sana. Thank you so much sebab positif macam ni. Thank you so much. Orang lain pun positif juga bagi hadiah. Tapi saya jarang dapat buku. Tapi awak tahu kan saya ni kurang buku. Saya ni kalau baru buka je. Tidur. Saya ni cepat tidur awak. Saya minta maaf awak. Awak nanti kalau kita kahwin kan jangan bagi buku pula kat saya. Saya tidur nanti. Kerja tidur je. Tak sempat nak melayan awak. Saya minta maaf tau. Thank you so much yang bagi kat saya buku ni dengan buku ni. Sekejap eh. Dengan buku ini. Ini, thank you. Bagi buku ini, Tuhan aku ingin hijrah. Thank you so much. Thank you. Love you. You are. Thank you so much. Sebab bagi kat saya hadiah-hadiah macam ni. Saya suka. Saya suka je. Barang-barang emas semua saya suka.
Tapi kalau awak nak bagi mask lagi pun saya okey. Saya nak buat buka kedai mask kalau macam tu. Kata tak? Awak bagi je mask-mask kat saya sebab saya suka bawa mask. Tapi thank you so much tak bagi kat saya ni. Bagi saya. Ni, thank you so much. Thank you, love you all. Okay, thank you so much. Yang kelima dengan ke-10, thank you so much sebab bagi kat saya cincin. Saya suka, saya happy sangat-sangat sebab saya dah ada barang-barang mask. Saya ada barang mas lagi tapi saya tak, saya nak daripada awak yang bagi dekat saya. Thank you. Kepada hater-hater semua, janganlah cemburu bila ada orang suka saya. Bila ada boyfriend mana-mana bagi kat saya benda ni. Siapa cakap Mimi tak laku kan? Dia tak tahu sebenarnya Mimi siapa. Tak apalah, saya ni biasa-biasa je. Sebab saya ni tak ada apa dan tak boleh nak dapat membahagikan siapa-siapa. Walaupun saya tak ada orang nak, tapi saya okey. Saya tak jadi gila, saya tak meroyan, saya tak boleh nak buat macam memalukan diri ke, berdiri kat lelaki mana-mana ke supaya dia suka saya. Tak. Saya bukan macam tu. Saya akan tunggu lelaki yang datang dekat saya bagi saya something yang benda yang dia nak kahwin. Saya ada je sebelum ni yang kejadian saya pernah je ramai yang nak ajak tunang, kahwin apa semua, tapi saya belum bersedia lagi. Saya minta maaf, bukan saya tak nak kahwin, saya nak je kahwin tapi belum masanya lagi, okey. Thank you yang tengok video ni, jangan lupa like, comment and share. Dan siapa yang nak lagi Mimi buat apa lagi konten lepas ni, korang boleh komen dekat bawah. Tapi thank you so much dah yang bagi hadiah-hadiah semua ni. Mimi menghargai korang sangat-sangat. Thank you. Dan kepada ex-boyfriend pada kepada the boyfriend saya yang kelima dan ke-10, thank you so much. Saya terima dengan hadiah yang korang bagi ni. Sumpah cantik gila, nanti saya pakai. Tapi saya tak berani sangat pakai, nanti ada orang ragut saya, bahaya balik. Kalau boleh saya tak nak orang tahu saya ni ada barang mask ke, saya ada banyak duit ke, saya ada apa-apa ke. Saya tak nak tahu. Tapi macam mana, dah inilah kerja saya infusa kan. So banyak orang yang nak tahu tentang saya, betul tak? So thank you so much yang bagi dekat saya ni. Thank you so much. I love you so much. Dan I love you untuk awak dekat luar sana yang tengah tunggu saya, yang nak kahwin dengan saya nanti tu. Awak sabar eh, saya tengah cari duit, saya tengah kumpul semua aset-aset yang saya perlukan. Dan saya nak awak faham saya lah, satu hari nanti kalau awak buat perangai, saya dah bersedia dah. Okay, thank you tau. Ada abang ni, dia nampak kita sebeda jauh, dia keluar pada kereta, dia nak datang sini. Bahaya abang ni. Saya nampak abang ni nak kereta. Sebab tu saya nak cari tempat privacy, kat mana lagi saya nak duduk. Okay, thank you tau yang tengok video ni. Bye. Assalamualaikum.